Okey, hari ni saya nak ajar bagaimana untuk upgrade RAM pada laptop ni. Mula-mula kita tanggalkan semua skru yang ada di bawah laptop. Dan setelah membuka semua skru, dengan berhati-hati kita membuka kerangka bawah laptop. Dengan menggunakan skru mata lepeh, kita akan mencongkel heat shield RAM, masukkan RAM selari dengan garis tengah dan tekan sehingga berbunyi klik. Letakkan heat shield RAM di tempat asalnya. Kini kerangka bawah laptop boleh ditutup. Hidupkan laptop untuk memastikan RAM yang kita telah masukkan tadi berfungsi. Tekan butang Ctrl Alt Delete dan klik pada Task Manager. Klik pada Performance dan kini anda boleh melihat jumlah RAM baru anda.